Dan selari dengan kebimbangan berkenaan, Agenda Suria Communication ASC mengadakan karnival di Pahvali yang ke-14 di Bukit Jalil. Ia adalah pusat sehenti selama 10 hari bagi meringankan beban masyarakat dengan menjual barangan pada harga yang lebih murah menjelang sambutan Hari Pahvali. Perayaan Hari Deepavali bukan saja disambut oleh kaum India di Malaysia tetapi oleh keseluruhan masyarakat Malaysia. Agenda Suria Communication membawa sambutan Hari Deepavali ini ke peringkat antarabangsa dengan mengadakan Deepavali Carnival di Bukit Jalil. Deepavali Carnival ini merupakan sebuah pusat sehenti di Bukit Jalil yang meniagakan segala barangan keperluan asas dan barangan keperluan masyarakat bagi perayaan ini. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif ASC dan penganjur karnival di Pahvali yang ke-14, Jagarao Simanca, peniaga di karnival ini kebanyakannya menjual produk pada harga pengilang. Come into one center, so from anything whatever they need from Punjabi saris and whatever they need, they come into a one stop center. So that's why I can say that this carnival is actually so much of benefiting to the community. Indirectly, I've given so much of economies transformations into the community itself. What we are doing, we are bringing in the product direct from the manufacturers. Where in Malaysia, that gearing up going into the high income nation, this is definitely will reduce the burden of Malaysians is actually of having a very high cost at the moment. Tambah beliau, karnival ini memberikan peniagaan permulaan sebuah platform untuk menjual produk mereka. 60% peniaga di karnival ini merupakan peniaga tempatan, manakala 40% lagi merupakan peniaga antarabangsa dari India dan Pakistan. Pada tahun 2013, pendapatan ASC melalui karnival di Pahvali bernilai kira-kira 15 juta hingga 20 juta ringgit. Pada tahun ini, ASC mensasarkan peningkatan sebanyak 10 hingga 20% melalui karnival di Pahvali ke-14 ini.